Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, terima kasih kepada semua kerana dapat hadir ke kelas saya hari ini. So, saya minta maaf, kelas kita dibuat secara recording. Untuk live session, kita hanya membincangkan apa yang penting saja. Saya ingat saya tak nak membuang masa. So kita hanya membicara tentang benda-benda yang kita ada isu dalam kelas kita. So yang untuk topik kita habiskan melalui melalui kaedah rekod. Okay. So hari ini kita akan kelas kita cover topik inventory management. Okay. So inventory management ni bagi saya adalah salah satu topik yang amat penting kerana ia berkaitan tentang logistician, apa yang kita kena handle, okay, iaitu handle dari segi inventory. Okay. Itulah yang matlamat utama seseorang logistician. Kita apabila orang tanya pasal efficiency dari segi performance, kalau nak tengok pada sesebuah syarikat itu, orang nak sebut apa yang saya sebut tadi, kita macam mana kita handle inventory kita. Okay. Inventory management, seperti yang saya sebut tadi, basically inventory management is very important. Okay. So dia termasuk dalam logistik activities. Maknanya kalau awak power dalam bidang inventory management ni, orang logistik memang nak orang yang expert dalam inventory management. Sebab ini adalah key activities dalam logistik. What is inventory? Okay, inventory is the raw materials, components, parts, work in process or finished product that are held at a location in the supply chain. Okay. Seperti yang saya selalu ulang, okay. Kalau sebut pasal supply chain, dia ada dua komponen besar dalam supply chain, iaitu upstream dan downstream. Okay. Kalau upstream, dia berkaitan tentang how you manage the material management. Okay, maksudnya material management maksudnya yang berkaitan tentang bahan-bahan mentah. Okay, apabila sampai bahan mentah itu ke kilang, and then kilang itu akan sama ada dia assemble ataupun manufacture. Bahan-bahan mentah itu menjadi sama ada finished good or unfinished good. Bila produk itu siap, finished good, dia apabila dia keluar daripada kilang, dia panggil proses dia dinamakan outbound. Okay. Outbound, bila produk itu keluar daripada kilang, dia dinamakan outbound. Bila masuk ke kilang, dia dinamakan inbound. Inbound ni maksudnya bila bahan-bahan mentah masuk ke kilang, inbound, receive produk. Bila masuk ke kilang, dia ada internal supply chain, proses, manufacture, assemble. Bila keluar, apa yang saya sebut tadi adalah outbound. Okay. Saya terpaksa ulang balik ya. Jangan confuse. So, apabila keluar daripada kilang, outbound itu tadi, itu selain ada term yang dinamakan, ada satu lagi term yang dinamakan physical distribution. Physical distribution ni how you move cargo ataupun goods, either finished good or unfinished good, semi-finished good, how you manage, how you move these two of products effectively. So you must plan, okay? Basically, logistics is how you plan, okay? How you plan.
So daripada outbound, kalau proses domestik, daripada outbound dia akan pergi kepada wholesaler. Okay. Daripada wholesaler dia akan pergi kepada retailer, and then retailer akan pergi kepada end user. This is the process. Okay. Kalau international, dia punya flow dia lain. Okay. Flow dia lain, dia akan pergi kepada exporter, and then dia punya supply chain dia lain. Apa yang saya nak sebut tadi adalah dari segi domestik. Domestik, seperti yang saya sebut tadi, daripada inbound process, kepada wholesaler, retailer, and then end user. So, inventory ini adalah proses macam mana kita handle dari segi raw material, component part, work in process, finish product. So, inilah tugas kita sebagai logistician. Okay, why do we care? Kenapa kita ni susah-susah sangat take care sangat pasal inventory ni? So ada beberapa perkara yang kita particular. Pertama adalah at the firm level. Apabila satu at the firm level, kita nak, apabila dalam keadaan sales growth, maksudnya apabila dalam keadaan sale kita baru nak meningkat. So right inventory at the right place at the right time. Okay. So apabila contoh dalam F&B, saya memang minta maaf lah, saya nak cerita sikit sebab saya memang betul-betul terlibat dalam F&B punya bisnes. Bulan lepas saya punya sale saya agak kurang sikit lah. Okay. Sebelum ni kita punya sale lebih daripada 180,000, tapi bulan lepas dalam 120,000. Ini adalah impact daripada PKPD lah. Tapi kalau sebut daripada sale kurang sale, biasanya stok akan rendah juga kan. Tapi masalahnya stok juga tinggi. Stok apa yang saya maksudkan ialah, contohnya stok kalau kita beli untuk 1 bulan 40,000. Sale ialah 180,000. Ini stok dalam 38,000 tapi sale 120,000. So apa masalah? Faham tak maksud saya? Okey, saya ulang sekali lagi. Biasanya saya beli stok 40,000 untuk mendapatkan sale 180,000. Tapi bulan lepas kita orang punya stok, beli stok lebih kurang dalam 38,000, lebih kurang kan dengan 40,000 kan. Tapi sale 120,000. So what happened to the inventory? So ada masalah. So ini yang kita akan check lah, kenapa terjadinya masalah tersebut. Okey, yang kedua dan pentingnya, right inventory at the right place at the right time. Inilah sebenarnya. Okey, sebab nak mengelakkan apa yang terjadi pada saya tadi lah. Okey, cost reduction. Okey, salah satu kenapa kita terlampau partikular sangat pasal inventory ni adalah untuk reduction cost. Okey, sebab cost lah yang menentukan kita punya profit. Kalau anda pandai menjimatkan kos, profit akan tinggi. Okay. Okay, how do you manage your inventory? How much do you buy dan bila? Ini adalah contoh-contoh macam mana kita nak manage inventory. Dan setiap inventory ni dia berbeza dari segi fizikal, berbeza dari segi harga, berbeza dari segi bentuk. So different facility, different inventory yang kita akan kena handle. So semuanya melibatkan cost. Okay. What do you consider
kenapa kita begitu consider seperti yang saya sebut tadi, jenis-jenis event yang terlibat. Sebab apabila kita nak beli ataupun nak handle satu-satu event itu, setiap event itu dia ada cost dia, cost of not having it. Kadang-kadang kita tak sebut pasal event ni, macam saya particular dari segi harga, dari segi keuntungan. Okay. Kalau buat apa kita nak handle barang yang susah-susah tapi untung dia sikit, betul tak? Okay. So baik kita cari kargo ataupun event yang tak terlampau renyah untuk kita handle tapi profit dia besar. So awak kita kena fikir kan. Dan juga dari segi cost of going to the grocery of gas station. So ini semuanya melibatkan cost. Cost of holding, price discount. Dan kadang-kadang kita pun apabila kita handle satu event itu kita kena tengok dari segi discount. Terutamanya pada hujung-hujung tahun macam sekarang ni kan, banyak kedai-kedai yang sebab dia nak perhabiskan stok dia, jadi dia buat diskaun lah. Okay? Kita menunggu lah kan, macam Shopee itu 12 bulan 12. Okay? Padahal dia naikkan harga, lepas tu dia buat diskaun lah kan. How much you consume, berapa yang perlu kita consume, dan juga dari segi safety, okay? Dari segi security. Sebab kadang-kadang benda-benda stok ataupun event yang renyah ni, dia kadang-kadang tidak berbaloi untuk kita simpan. Sebab dia melibatkan untuk kita handle, kos dia tinggi, dan dari segi uncertainty juga kita dipertikaikan. Okay? Okey, ini beberapa kos yang terlibat dalam event ni. Yang pertama adalah physical holding cost. Untuk kita simpan, dia ada satu kos namanya physical holding cost, iaitu out of pocket expenses for storing event ni. Contohnya insurance, security. Ini adalah hidden cost lah, yang terpaksa kita tanggung. Okay. Opportunity cost of inventory, foregone return on the fund invested, dan juga operation cost. Okay. Cost operasi. Contohnya banyak cost yang terlibat dalam operasi. Contohnya kita nak bayar certain perkara kan. Kadang-kadang benda yang kita tak expect pun, jadi kita kena bayar. So sebab itulah dari segi in term of allocation of the cost, kita kena detail. Okay, kena detail. Okay, benefits of inventory. To summarize, we build and keep inventory in order to match supply and demand in the most cost effective way. Okay. Sebenarnya, kenapa kita begitu particular in term of inventory? Sebab kita adalah untuk meet the demand. Okay. Awak tahu tak sekarang ni dunia bermasalah sekarang ni sebab COVID. Banyak stok yang tidak boleh masuk ke Malaysia. Okay. In term of supply and demand, bila supply tidak boleh meet the demand, apa akan jadi pada harga? Harga akan tinggi. Sebab apa? China sekarang ni dia bukannya stok dari segi penghantaran barang dia. So kena ada queue, tahu tak? Ada queue. Jadi lambat. Apabila lambat, kita nak guna, jadi stok ataupun barang yang ada sekarang ni, dia akan jadi tinggi. Awak cari lah, barang komputer sekarang ni memang tinggi. Sebab China sekarang ni, dia jam. Sebab queue tadi lah, saya cakap. Okay. Sebab supply barang yang terbesar di dunia ni adalah China. China. Sebab itulah pentingnya
logistician dalam menentukan dari segi supply and demand. Okay. Okay. Ini adalah saya dah sebut tadi H again uncertain demand, H again uncertain supply, economies on ordering cost and smoothing. So benda-benda macam ni lah yang saya sebut tadi. Maksudnya kita kena dari segi supply and demand, kita kena betul-betul partikular. Sebab ekonomi yang sihat apabila harga dia cukup terbaik lah, mampu milik oleh customer. Okay, ini adalah modeling inventory in a supply chain. Supplier kepada warehouse, and then kepada retail, and then lastly to the end customer. Ini adalah the standard. So ini adalah dari segi downstream. Okay, downstream level. Okay. Okay, ini kata Home Depot. Our inventory consists of up to 35,000 different kinds of building materials, home improvement supplies, and lawn and gardens products. We currently offer thousands of products in our online store. We offer approximately 250,000 more product to our special order service. So sekarang ni mana-mana company dia akan offer the best price dan berapa kapasiti yang dia ada. Dan in term of logistician, so sekarang ni semuanya orang nak susah untuk kita keluar. Lebih ramai orang lebih prefer kepada online punya transaction. So nak ke tak nak, company dia tidak boleh malu ataupun segan ataupun takut untuk menggunakan online. Sebab teknologi is a dynamics. It is not static. So nak ke tak nak kita kena guna. Kalau tidak kita akan left behind. Okay. Especially in term of marketing strategies and how you deliver to the customer, to the final customer. Okay. Okay, so the different types of inventory model, there are two types of inventory models. Number one is multi-period model. Second is single period model. So for multi-period model is the repeat business, multiple orders. Ini adalah untuk bisnes yang sentiasa berulang-ulang. Dan biasanya single period model adalah single selling season, single ordering. Biasanya adalah untuk yang hanya tertentu saja. Contohnya masa musim hujan yang paling banyak sekali banyak pembelian ialah payung kan, contoh yang macam tu. Okey. Okey, multi-period model seperti yang saya sebut tadi lah kan. Perniagaan yang sentiasa berulang-ulang. Okey. Okay, the economic orders quantities. Okay, so untuk calculation saya tak akan sentuh. Okay, anda sudah belajar untuk subjek operation management, so anda belajar daripada operation management lah. So untuk final pun honestly lah, saya pun memang takkan sentuh lah topik ni, topik untuk calculation topik. So saya rasa itu saja untuk hari ini. Saya akan sambung pada minggu depan untuk topik yang baru. Okay, saya rasa itu saja. Assalamualaikum.